Di sebuah pulau terdapat sebuah kampung nelayan yang aman damai. Seorang gadis bernama Dayang Senandung tinggal di kampung itu. Kulit hitamnya bukan kerana kotor tetapi kerana sumpahan sejak lahir. Orang kampung sering menjauhkan diri apabila dia berjalan di pasar. Dayang Senadung terbiasa hidup sendiri tanpa seorang kawan. Dia sering ke laut mendengar deruan ombak yang menenangkan hati. Suaranya yang merdu menjadi hiburan dirinya setiap senja menjelang. Dia duduk di batu besar di tepi pantai sambil menyanyi merdu. Burung hinggap di dahan mendengar nyanyiannya yang mendayu. Anak-anak kampung mengintai dari jauh, kagum dengan suara gadis itu. Walaupun dipinggirkan, dia tidak pernah menyimpan dendam. Dia rajin membantu orang tua di kampung dengan senyuman ikhlas. Setiap pagi dia menimba air di perigi dan menyiram tanaman. Kehidupan Dayang Senandung sederhana namun penuh ketenangan. Kadang dia duduk di tepi pantai memandang langit yang luas terbentang. Angin laut meniup lembut rambutnya yang panjang dan hitam berkilau. Kawan-kawan lamanya kini sudah berkeluarga, meninggalkannya sendirian. Namun, hatinya tabah dan selalu berdoa agar sumpahan itu berakhir. Orang kampung mula terbiasa melihat kerajinan dan keikhlasannya. Dia tetap disenangi kerana tutur katanya yang lembut dan sopan santun. Suatu hari, angin kencang bertiup, membawa bau wangi dari laut. Dayang Senandung berjalan menuju ke tepi pantai sambil melihat ke langit. Dia menyanyi lagu lama warisan ibunya yang penuh perasaan. Nyanyiannya bergema ke seluruh pantai, menenangkan suasana petang. Ombak beralun lembut seolah-olah turut menari mengiringi nyanyiannya. Penduduk kampung mula sedar, suara itu membawa kedamaian hati. Ramai datang mendengar dari jauh tanpa berani mendekatinya. Dayang Senandung tersenyum sendirian tanpa tahu dirinya diperhatikan. Hari demi hari dia terus menyanyi di tepi pantai setiap petang. Suara indahnya sampai ke telinga seseorang yang datang dari jauh. Seorang putra gagah tiba di pulau itu untuk urusan perdagangan di raja. Kapalnya berlabuh di pelabuhan dan disambut oleh orang kampung. Putra itu kagum dengan keindahan pulau yang masih asli dan tenang. Pada suatu senja, dia terdengar nyanyian halus dari arah pantai. Suara itu sungguh merdu hingga membuatnya berhenti melangkah. Dia menelusuri jalan berpasir putih mencari pemilik suara misteri itu. Di kejauhan, dia melihat seorang gadis sedang duduk di atas batu besar. Dayang senandung menyanyi sambil menatap laut yang luas membiru. Putra itu terpesona dengannya walaupun tidak jelas melihat wajahnya. Ketika menghampiri, dayang senandung terkejut dan berhenti menyanyi. Putra memerhati gadis itu yang berkulit hitam dan bersopan santun. Walau berkulit gelap, hatinya dapat merasakan kebaikan pada gadis itu. Hari berikutnya, putra mencari dayang senandung lagi di tepi pantai. Dayang senandung muncul dengan senyuman manis yang menenangkan. Putra itu menyapanya dengan penuh hormat untuk berkenalan. Sejak hari itu, mereka sering berjumpa di tepi pantai yang sama. Putra tertarik dengan keikhlasan dan kesederhanaan gadis itu. Hari berganti minggu, mereka menjadi semakin rapat dan mesra. Orang kampung mula memerhatikan keakraban mereka berdua. Putra mula berfikir untuk membawa dayang senandung ke istananya. Dia tidak menghiraukan tentang kulit hitamnya yang telah disumpah. Hatinya yakin bahwa gadis itu memiliki jiwa yang suci dan baik. Dayang Senandung juga mula menyimpan kasih terhadap sang putra. Mereka berjalan di pantai sambil bercakap tentang kehidupan mereka. Putra akhirnya melamar Dayang Senandung sebagai permaisuri hidupnya. Perkawinan mereka diadakan secara sederhana di kampung nelayan itu. Orang kampung bersorak gembira melihat cinta sejati tanpa mengira rupa. Selepas berkahwin, Dayang Senandung dibawa ke istana megah di daratan. Dia berasa kekok melihat kemewahan yang belum pernah dialaminya. Putra sentiasa menenangkan hatinya agar tidak berasa merendah diri. Namun tidak semua di istana menyambutnya dengan hati yang terbuka. Ibu mertuanya merasa malu mempunyai menantu yang berkulit hitam. Bisikan halus mula kedengaran di kalangan dayang-dayang di istana. Namun, putra tetap melindungi istrinya dengan kasih dan hormat. Hari demi hari, dayang Senadung mula diterima oleh sebahagian rakyat. Dia sering membantu rakyat dengan hati yang ikhlas dan murah hati. Ibu mertua semakin benci bila melihat kasih anaknya pada menantu. Putra pula selalu memuji kebaikan istrinya di hadapan pegawai istana. Hidup mereka bahagia seketika sebelum musibah besar datang. Suatu hari, Putra menerima perintah untuk mengetuai peperangan. Putra meninggalkan istana sambil berpesan agar menjaga istrinya. Namun selepas pemergiannya, ibu mertua mula menunjukkan kebencian. Dayang senandung yang sedang mengandung mula disisihkan dari istana. Makanannya dikurangkan dan dia dibiarkan seorang diri tanpa pembantu. Dia kini menjaga dirinya sendiri di kamar sempit berhampiran dapur. Ibu mertuanya sering memanggilnya dan disuruh membersihkan istana. Dayang Senadung tetap batuh walau hatinya menangis pilu setiap hari. Perutnya semakin besar dan tubuhnya semakin lemah dan tidak bermaya. Namun dia tidak pernah mendoakan keburukan kepada sesiapa pun. Ibu mertua akhirnya berhasrat menyingkirkan menantunya dari istana. Dia mengarahkan pengawal membunuh dayang senandung secara rahasia. Pengawal itu membawa dayang senandung ke hutan jauh di luar negeri. Namun pengawal itu merasa kasihan melihat dia yang syarat mengandung. Dia tidak sampai hati menamatkan nyawanya seperti diperintah. Sebagai helah, dia membunuh seekor monyet dan membawanya pulang. Ibu mertua percaya dayang senandung telah dibunuh seperti dirancang. Sementara itu, Dayang Senandung berlindung di pondok kecil dalam hutan. Dia melahirkan seorang bayi lelaki berseorangan di pondok kecil itu. Selepas kelahiran, kulitnya yang hitam mula bertukar menjadi putih cerah. Dia terkejut melihat wajahnya kini secantik rembulan di langit. Dayang Senandung membesarkan anaknya dengan penuh kasih sayang. Dia hidup tenang dan aman bersama anaknya yang diberi nama Indra. Sementara itu, putra pulang dari perang dengan membawa kemenangan. Dia terkejut bila mendengar istrinya dikatakan telah meninggal dunia. Putra menyoal pengawal dan mendapat tahu rahasia di sebaliknya. Dengan tekad, dia berangkat mencari istrinya ke hutan terpencil. Dia menunggang kuda merentas sungai dan lereng bukit mencari jejak. Akhirnya dia menemui pondok kecil di bawah pohon besar. Di dalam pondok itu kelihatan seorang wanita cantik sedang mengemas rumah. Putram tidak mengenali wajah wanita itu yang kelihatan sangat berbeza. Wanita itu memandangnya sambil menitiskan air mata kegembiraan. Dengan lembut dia memberitahu bahawa dialah Dayang Senandung. Putra terkejut lalu memeluk istrinya dengan penuh kasih dan rindu. Mereka bersama-sama kembali ke istana bersama anak mereka. Seluruh rakyat terkejut melihat wajah Dayang Senandung kini bercahaya. Ibu mertua jatuh terduduk melihat menantunya kini lebih cantik daripada dahulu. Putra menjelaskan segalanya tentang pengkhianatan yang telah terjadi. Ibu mertua menyesal dan meminta ampun kepada Dayang Senandung. Dayang Senandung memaafkan dengan hati yang tanpa sedikit dendam. Namun putra tetap menghukum ibu mertua tinggal di rumah tepi istana. Hari demi hari, istana kembali dipenuhi suasana damai dan bahagia. Rakyat datang mengucap tahniah atas kebahagiaan pasangan diraja. Anak mereka membesar dengan sihat dan sering berlatih di taman. Dayang Senandung menjadi ratu yang disayangi oleh semua rakyat. Dia sering membantu orang miskin dan melindungi anak yatim di negeri itu. Putra pula mengurus negeri dengan adil dan berani seperti ayahandanya. Setiap malam Dayang Senandung duduk di beranda menatap bulan purnama. Dia mengingat kembali nasib lama yang kini telah berubah menjadi indah. Rakyat menjadikan kisahnya sebagai teladan kasih dan kesabaran sejati. Kisah sumpahan berakhir dengan cinta menjadi buah mulut seluruh negeri. Ibu mertua hidup sunyi di rumah kecil menyesali perbuatannya dahulu. Dayang Senandung sering mengirim makanan dan keperluan kepadanya. Dia ingin memastikan tiada lagi kebencian dalam hatinya yang mulia. Musim berganti, istana makin makmur dan rakyat hidup sejahtera. Putra sering mendengar istrinya bernyanyi di taman waktu senja. Suara merdu itu kini menjadi simbol cinta dan pengampunan abadi. Indra kini membesar menjadi anak yang gagah dan bijaksana. Dia bangga mendengar kisah ibunya yang tabah menempuh derita. Namada yang senandung kekali sebut turun-temurun di seluruh negeri. Kisahnya menjadi legenda indah tentang cinta sejati dan ketabahan hati. Begitulah kisah legenda Dayang Senandung. Sila subscribe dan teruskan menontonnya. Subscribe anda sangat membantu.